Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, hari ini kita akan continue kita punya chapter standard form. Minggu lepas kita dah belajar tentang significant figures ataupun angka berarti. Hari ini kita akan masuk dengan lebih lanjut tentang apa itu standard form. Baik, dalam yang saya letak dalam kotak ini adalah bentuk am standard form. Standard form ditulis dalam bentuk A didarabkan dengan 10 kuasa N. Di mana A ni adalah nombor lah. Dan nombor ini mesti di dalam range yang saya bulatkan ini iaitu a ni dia mesti lebih besar atau sama dengan 1 dan dia mesti lebih kecil pada 10. Maksudnya dia mesti lebih besar daripada 1 lah dia tak boleh 0.32 ke dia tak boleh 0.5 ke dan dia tak boleh lebih besar pada 10. Maksudnya dia tak boleh 10.3 10.8 okey paling besar dia boleh pergi ialah 9.999. Ah macam itulah. Okey dia tak boleh masuk 10. Okey dan n ini adalah dia punya kuasa dan n ini adalah integer. Okey kita imbas mula apa itu integer? Integer adalah nombor bulat yang ada simbol positif ataupun simbol negatif. Okey simbol positif tak jailah yang ada simbol negatif ataupun uh, nombor bulat yang positif. Okey. Ha uh, dia tak boleh dalam pecahan, dia tak boleh dalam perpuluhan. Okey, apa kegunaan standard form ni? Contoh okey. Ha uh, ni kat sini saya dah tulis satu nombor 38 juta 2632432. Okey, nombor ini adalah sangat panjang. Kalau kita nak tambah ataupun kita nak darab nombor ni, contoh a 38563432 nak didarabkan dengan a uh, jawapan tayalah nombor 56563432123 contohnya. Ha. Macam mana kita nak berat nombor ni? Nombor ni adalah terlampau panjang. Okay. Jadi, nak memudahkan kerja, maka mathematician dia, uh, dia uh, invent satu benda iaitu dinamakan sebagai standard form. Untuk kita memudahkan nombor-nombor yang panjang ni menjadi lebih mudah. Okay. Ha, nombor yang panjang ni kita boleh memudahkan dia menjadi berapa ni? Sekejap saya tengok. 3.856 didarabkan dengan 10 kuasa satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Sepuluh kuasa tujuh meter kuasa dua. Okey, daripada kita tulis macam ni, kita boleh convert dia menjadi bentuk standard form begini. Macam mana saya tukar jadi macam ni? Ha, kejap lagi saya akan tunjuk dengan lebih lanjut. Okey, terus kita nak tunjukkan macam mana nak tukar daripada nombor biasa kepada bentuk standard form. Okey, ni saya ambil contoh dari buku teks, semua yang saya ajar saya ambil dari buku teks ya. Sebab buku teks ni adalah uh, silibus yang paling tepat yang kamu boleh belajar. Okey. write the following single numbers in standard form. Tuliskan nombor-nombor yang berikut di dalam bentuk standard form. Okey, sebelum itu, kamu kena tahu dulu satu benda. Ini nombor 28 nombor 28 ni dia ada titik perpuluhan sebenarnya tapi kita tak tulis sebab dia tak membawa nilai apa-apa titik perpuluhan itu terletak di sini okay, belakang 8 ni tapi kita tak tulis sama juga dengan 280 okay, 280 ni kita boleh je nak tulis 280.000000 tapi tak mempunyai nilai apa-apa kita tulis jadi kita tak tulis benda itu tapi sebenarnya dia ada titik perpuluhan tu terletak di sini okay, yang ini pula titik perpuluhan ada di sini. Okey, untuk standard form kamu kena tengok pergerakan titik perpuluhan ini betul-betul. Okey, ini adalah anak panah yang saya lukis untuk mengingatkan kamu dan juga mengingatkan saya juga tentang pergerakan uh, titik perpuluhan tadi. Kalau titik perpuluhan kita gerakkan ke sebelah kiri, maka kuasa dia akan bertambah. Kalau titik perpuluhan kita gerakkan dia ke sebelah kanan, maka kuasa dia akan berkurang. Okey, saya terangkan benda ni nanti kamu tak nampak. Kita kena tengok dulu contoh soalan. Okey, contoh soalan 28. Ingat eh, tadi bentuk am ataupun general form standard form mesti ditulis dalam bentuk a didarabkan dengan 10 kuasa n di mana a ni mesti dalam bentuk dia mesti lebih pada 1 kurang pada 10. Okey, 1 ataupun lebih dia mesti kurang daripada 10 dan n ni dalam bentuk integer. Jadi ini adalah 28. Saya kena gerakkan titik perpuluhan supaya 28 ni jadi lebih daripada 1 dan kurang daripada 10. Titik perpuluhan ada kat sini. Jadi kita gerakkan sahaja dia ke depan sekali. Maka dapatlah 2.8. Okey, 2.8 tu dah besar daripada 1 atau lebih. Besar ataupun sama daripada satu Dan dia adalah kecil daripada 10 Okey, kita dah gerakkan titik perpuluhan ke sebelah kiri sekali Macam yang saya, saya baru terangkan tadi Kalau kita gerakkan titik perpuluhan ke sebelah kiri Maka kuasa dia akan bertambah N ini akan bertambah Asalnya dia kosong kita, Dia akan bertambah sebanyak satu. Kalau kita gerak titik puluhan ni 1, uh, satu, maka naiklah dia sebanyak satu. Kalau kita gerak titik puluhan dua kali, maka naiklah dia sebanyak dua. Kalau kita bergerak ke kiri empat kali, maka naiklah yang ni sebanyak empat. Tetapi dekat sini, kita gerakkan titik puluhan ke sini sekali. Maka kuasa dia ataupun standard formnya kita boleh tulis dia menjadi 2.8 didarabkan dengan 10 kuasa satu. Sebab apa satu? Sebab gerak sekali. Sebab apa kita pindah titik perlahan ke sini? Sebab A ni kita nak pastikan dia lebih besar atau sama dengan satu dan lebih kecil daripada sepuluh. Okey, ha, ni 28 dah besar dari sepuluh. Gerak titik perlahan sekali ke sebelah kiri. Nak jadikan dia dalam range yang saya sebut tadi A tu. Maka kalau gerak sepuluh ke kiri sekali, kuasa pun akan bertambah sebanyak satu. Kalau gerak dua kali, tambah dua. Gerak tiga kali, tambah tiga dan sebagainya. Okey, jadi ini adalah untuk yang pertama. Kita tengok yang kedua pula B. Okey, ha 280. Titik perpuluhan ada dekat mana? Titik perpuluhan ada dekat belakang ni. Kita nak pastikan A ni ni kita nak tukar benda ni lah menjadi A. A tu mesti lebih besar daripada sama yang satu, lebih kecil daripada 10. Ni 280 dah jauh sangat lah Jadi kita pindahkan titik perpuluhan daripada sini ke sini. Gerakkan ke sini. Tak boleh ke depan ni. Kalau bergerak ke depan titik puluhan dia akan jadi 0.280. Kecil lah pula kan. Yang ni dah kecil daripada 1. Jadi, ini pun tak boleh juga. Okey, kebiasaannya kita tinggalkan satu nombor di hadapan lah. Okey, jadi pindahkan titik puluhan daripada sini. 1, 2. Kita pindahkan titik puluhan sebanyak 2 kali untuk memastikan A di dalam range yang betul. Okey, jadi bila kita pindah titik puluhan 2 kali, dia akan jadi 2.8. Didahapkan dengan 10 kuasa Kuasa berapa? Okay, kita nak tentukan N okay, ha, Ini kuasa dia Macam saya cakap tadi Gerak ke kiri Dia akan bertambah kuasa Dia bergerak ke kiri 2 kali Maka kuasa dia asalnya kosong Dia akan menjadi 2 sekarang ni Okey boleh faham ke eh? Okay, jadi itulah jawapannya 280 kita tukarkan kepada standard form dia jadi 2.8 darab 10 kuasa 2 sebab apa 2.8 mesti dalam range lebih kecil, lebih besar atau sama dengan satu dan lebih kecil daripada sepuluh mesti dalam ni okey jadi biasanya kita akan tinggalkan satu nombor uh, nombor lah kat depan bila kita nak uh, pindah titik peran tu okey seterusnya kita tengok soalan C 2805 perpuluhan 3 kita nak pilih pindah, nak pindahkan titik puluhan okey kita target dah dua ni mesti di depan macam saya cakap tadi okey mesti ada satu nombor depan pindah titik puluhan daripada sini ke sini lah jadi berapa kali kita nak pindah tu okey pindah satu 2 3 pindah 3 kali ke sebelah kiri niat sebelah kiri kuasa dia akan bertambah jadi kita akan dapat jawapan dia adalah 2.8053 didarabkan dengan 10 kuasa asalnya tadi kosong dia bergerak ke kiri 3 kali maka dia akan bertambah sebanyak 3 kat sini akan jadi 10 kuasa 3 okey jelas ke kita proceed ke soalan yang seterusnya example 6 okey soalan yang lebih kurang sama je Okay, benda yang sama. Write the following decimals in standard form. Okay, tuliskan perpuluhan berikut di dalam bentuk standard form. Okay, kita tengok yang pertama. Okay, soalan A. 0.325. Okay, ingat eh. Benda ni nanti akan jadi kamu punya A. Pastikan A tersebut menjadi dalam lingkungan yang kita sebut tadi. So, tulis Lebih besar atau sama dengan satu Dan dia mesti lebih kecil daripada sepuluh Okay, biasanya kita akan tinggalkan satu nombor bulat lah kat depan Okay, ha, ni nombor bulat yang pertama yang kita nak tinggalkan ke depan. Jadi titik perpuluhan ni kita kena tinggalkan, uh, pindahkan ke sini supaya dia akan jadi tiga 3.25 dua lima. Tiga dua lima tu adalah di dalam range ini. Okey jadi kita pindahkan titik perpuluhan daripada sini, pindahkan ke sini. Okey. Boleh pindah sekali je. Tak boleh pindah dua kali. Sebab apa? Kalau kita pindah dua kali dia akan jadi tiga puluh dua lima which is dah terkeluar daripada range ini. Okay, jadi kita pindahkan ke kanan sekali, maka dia akan jadi 3.25 didarabkan dengan 10 kuasa n. n dia berapa? Dia pindahkan ke kanan. Kalau ke kanan, kuasa dia akan tolak. Asalnya kosong. Ditolakkan dengan berapa? Ditolak sekali. Maka dia akan jadi negatif 1. Okay. Gerak kanan sekali, Negatif 1 Gerak uh, kanan 2 kali Dia kaya negatif 2 Gerak kanan 3 kali Negatif 3 Gerak kanan 4 kali Negatif 4 Dan sebagainya Okay ha, Kita tengok contoh yang kedua B 0.00325 Ini adalah B Macam saya cakap tadi A mesti dalam range ini Okey, kita target target dulu Mana nombor yang duduk depan Okey, 3 ni nombor yang kita nak bagi Duduk depan So titik perpuluhan tu Kena pindah betul-betul Di belakang nombor yang kita nak target Duduk depan tu So pindahkan 1 2 3 kat sini. Okey, pindahkan titik perpuluhan supaya dia berada di sini. Okey, dia akan jadi 3.25 which is di dalam range ini. Okey, kita pindahkan titik perpuluhan maka kita akan dapat 3.25 didarabkan dengan 10 kuasa 10 kuasa berapa? Kita pindah titik berapa kali? 1 2 3. Pindah titik 3 kali ke sebelah kanan. Yang eh ke sebelah kanan maka kuasa dia akan berkurang maka dia akan jadi negatif 3. Gerak ke kiri kuasa dia bertambah. So tambahlah kat depan. Okey, gerak kanan kuasa dia berkurang. Okey. C. 0.03025. Okey. Nampak? Nombor 3 kat sini. Kena pastikan titik puluhan belakang nombor 3 ni. Okey, belakang nombor 3 ni. So kita kena pindahkan titik puluhan tu ke kanan dua kali. 1 2 maka kita akan dapat 3.025 didarabkan dengan 10 kuasa negatif 2 pandai. Sebab apa negatif 2? Sebab pindah ke kanan 2 kali. Okey, tengok soalan yang terakhir di 0.003005. Okey, titik puluhan ada ke sini, kita kena pindahkan dia sini, belakang 3 ni. Okey, ha, nak pindahkan berapa kali tu? Kita gerakkan titik. 1, 2, 3 ke sini, maka kita akan dapat jawapannya adalah 3.005 didirapkan dengan 10 kuasa negatif 3. Sebab apa negatif 3 gerak ke kanan sebanyak 3 kali, jadilah dia negatif 3. Okey, kita tengok example yang seterusnya. Okey, yang seterusnya, example 7. Right, 4.17 multiply with 10 to the power of 5 as a single number. Okay, tuliskan 4.17 10 kuasa 5 as a single number. Kita tulis dia sebagai nombor yang bukan dalam standard form lah. Ha, basically, itu soalan dia. Tadi kita pindahkan nombor kepada bentuk standard form. Saya nak patah balik dari sini. Jadi macam ni. Okay, senang je. Bila kita nak jadikan dia nombor biasa balik, bukan standard form, maka kuasa ni, okay, kita kena jadikan kuasa 5 ni jadi kuasa kosong. Okey, jadi kuasa kosong balik. Okey, macam mana kita nak jadikan 5 ni jadi kosong? Maka kita kena 5 ni kena tolakkan dengan 5. Macam mana kita nak tolak 5? Kita kena gerakkan titik ke kanan sebanyak 5 kali. Sebab kita nak tolak ni. 5 ni nak jadikan dia kosong, kita kena tolak lah kuasa dia. 5 tolak 5. Jadi, macam saya cakap tadi, gerak kiri kita kena tambah kuasa. Gerak kanan kita kena tolak kuasa nak jadikan dia kosong kita kena tolak 5. Kalau nak tolak 5 kena gerak titik perpuluhan ke kanan sebanyak 5 kali. Jadi kita ada 4.17 nak jadikan ni kosong. Jadi kena tolak 5. 5 tolak 5 kosong kan. Jadi nak tolak 5 gerak ke kanan 5 kali. Okey. Titik perpuluhan kat sini 1 2 3 4, 5. Jadi titik puluhan akan ada di sini. Jadi dekat kawasan ni kita tambah je lah kosong. Maka jawapan dia kita akan dapat 4, 1, 7, 0, 0, 0. Okey. Boleh? Alright. Kita tengok contoh yang seterusnya. Example 8. Oi oh, tak ada dah example 8. Alamak, tak ada dah contoh. Okey, tak apa. Nanti kita tengok uh, berdasarkan latihan lah. Okey, seterusnya. Metric measurement in standard form. Okay, metric measurement. Okay, ini semuanya adalah metric measurement ni. Ni adalah prefix. Ah, ha, ni benda-benda ni semua kamu dah tengok. Kilo, senti, mili, mikro, nano, pico, atau Saya rasa benda ni semua dah ada dalam uh, sains ni. Okay, nilai kilo tu sebenarnya adalah satu ribu. Okay, nilai kilo ni sebenarnya adalah satu ribu. Okay, kita boleh tukarkan kilo ni kepada bentuk standard form. Iaitu, ah ha, ni sebagai contoh kilo ni Iaitu, Okey, seribu ni kita jadikan dia standard form. Titik perahan ni pindahkan dua kali. 1 2 3. Sorry, bukan dua kali, tiga kali. Nak jadikan dia standard form, pindahkan tiga kali ke sebelah kiri maka dia akan dapat 1 darab 10 kuasa 3. Mega contoh ni mega. Okey, nak jadikan dia standard form, kita kena pindah titik perlahan ke sini. Okey, 1 2 3 4 5 6. Jadi mega ni kalau bentuk standard form dia adalah nilai 1 darab 10 kuasa 6. Okey, giga pula. Nak tukarkan dia kepada standard form. Okey, ni nilai sebenarnya. Nak tukarkan dia kepada standard form. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okey, 1 darab 10 kuasa 9. Okey, tera ni berapa? Tera ni tahu banyak kosong lah. Okey, tak tahu nak sebut. Okey, ha, kita pindahkan titik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okey, ada 12 pindahkan titik pelahan maka dia adalah 1 darab 10 kuasa 12. Okey, yang ni pula macam mana? Tadi tengok yang atas ni, tengok yang bawah ni pula. Okey, ha kalau kamu ajin benda ni semua kamu isikanlah supaya kamu tahu nilai dia berapa, peta ni berapa, a uh, ni berapa. Okey, benda ni ada dalam textbook kamu page 39. Okey, ha buka page 39 nanti dan penuhkan semua ni. So supaya kamu tahu kilo ni nilainya berapa, deka ni nilainya berapa dalam standard form dan juga single number. Alright. Okay, sekarang kita tengok yang perpuluhan pula yang dekat bawah ni. Okey, ni senti. Nak jadikan dia standard form, dia kena ada dekat belakang satu. Satu, dua, gerakkan titik perpuluhan ke kanan. Bila ke kanan, kuasa dia tolak. Okey, tolak berapa? Tolak dua kali. Jadi, satu darab sepuluh kuasa negatif dua. Okey, seterusnya yang ni pula. Okey, dia kena titik perpuluhan dekat belakang ni. Ini adalah mili. Ingatkan dua kali. Satu, dua, tiga. Okey. Bukan dua kali. Tiga kali. Okey. Jadi satu darab. Sepuluh kuasa. Negatif tiga. Okey. Tengok yang bawah ni. Mikro. Okey. Dia kena ada belakang satu. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Gerakkan enam kali untuk sampai sini. Maka nilai dalam standard form adalah satu darab sepuluh kuasa negatif enam. Dan seterusnya. Okey. Bila nak guna benda ni? Bila kita nak jawab soalan lah. Okey. Kita tengok soalan dia. Contoh example 9 determine 3050 terabytes in bytes okey tentukan 3050 terabyte dalam bytes state the answer in standard form okey maksudnya dia tak nak tera tu okey dia tak nak tera dia nak dalam bentuk byte sahaja jadi macam mana kita nak jawab soalan ni okey saya tulis dulu okey 3050 terabytes okey jadi kat sini yang ni dulu kita tukarkan dia kepada standard form. Okey. Okey. 3050 ni belum dalam bentuk standard form lagi. Kita tukar benda yang depan ni dulu. Jadi bentuk standard form. Titik perpuluhan ada kat sini. Kita gerakkan. 1, 2, 3. Maka kita akan dapat 3.050. Diderapkan dengan berapa kali ni? 1, 2, 3. Kira-kira 3 kali. So kuasa dia bertambah 10 kuasa 3. Okey. Ha, terabytes. Okey. Kan jadi macam ni. Okey. Nombor ni kita tukarkan dulu kepada bentuk standard form. Okey, sekarang dia nak byte saja. Tera ni dia nak buang. Okey, dia nak byte saja. Tera ni dia nak buang. Bukan nak buanglah, dia nak ganti. Dia tak nak dia tak nak tulis sebagai prefix lah. Okey, kita kena gantikan tera ni dalam bentuk standard form dia. Okey, kita tengok belakang tadi. Tera, apa nilainya? Nilai untuk tera tadi adalah 1 darab 10 kuasa 12. Okey, 1 darab 10 kuasa 12. Jadi, kita gantikan perkataan tera ni dengan 10 kuasa 12. Maka, dia akan jadi begini. Okey. 3.050 diderapkan dengan 10 kuasa 3. Okey. Ini adalah yang ni jadi. 3.050 kita tukarkan di jim. Jadi, tera pula dia duduk kat sini. Diderapkan dengan 10 kuasa 12 bytes. Okey. Instead of kita tulis dia sebagai tera kita dah tulis dia dalam bentuk standard form iaitu 10 kuasa 12. Okey mana pergi satu dia? Satu dia tu disebabkan dia tak ada maksud pun satu ke depan tu uh, dia tidak memberi apa pun maksud. So kita boleh hilangkan dia, kita gabungkan saja dengan nombor yang kat depan ni. Okey, benda ni belum siap lagi. Okey, ingat balik indeks sebelum ni kamu dah belajar indeks, ni asas yang sama. Okey, bila asas yang sama dan kita darabkan, maka kuasa dia kita boleh tambah. Okey, asas yang sama, asas 10 Okey, bila kat sini darab, kuasa dia kita boleh tambah. Maka kita akan dapat jawapannya adalah 30.050 didarabkan dengan 10 kuasa 3 ditambahkan dengan 12 bytes. Okey. Jadi 3 tambah 12 jadi berapa? 3 tambah 12 jadi 15. Maka kita dapat jawapan akhir 30.050 didarabkan dengan 10 kuasa 15 bytes. Okey, maka selesailah kita punya example 9. Okey, jadi 3050 terabytes ni dia nak tukarkan kepada bytes saja dia tak nak. Maka beginilah caranya. Kalau tak faham, boleh pause video ni, ulang semula dan tengok sampai faham. Sampailah kamu boleh jawab soalan example 9. Okey, kita tengok example yang okey dah terakhir dah. Ni last sekali sebelum kamu mula buat latihan. Okay, determine 0.0057 nanometer in meter state your answer in standard form. Okay, basically soalan ni sama je macam tadi. Cuma dia bagi dalam bentuk uh, ini perpuluhan dan ini dalam nano. Tadi dia bagi tera. Okay, ni nano. Okay, jadi kita buat sama-sama. Tulis dulu 0.0057. Kosong, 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 okay, nanometer. Okay, tulis bagi lengkap sekarang ni apa yang kita kena buat adalah yang ini kita kena tukarkan dia kepada bentuk standard form. Tukarkan bentuk standard form, pindahkan titik puluhan. Satu, dua, tiga. Pindahkan tiga kali ke sebelah kanan. Kanan ya. Ha, ingat balik jadi. Kiri tambah kanan tolak. Okey, jadi bergerak ke kanan maka kuasa dia akan berkurang lah. Okey, jadi kita akan dapat uh, titik puluhan gerak sini. Satu, dua, tiga. 5.7 dicarapkan dengan 10 kuasa negatif 3 nanometer. Tulis dulu nanometer. Okey, apa yang kita dah buat sekarang ni adalah yang ini kita tukarkan kepada standard form. Itu sahaja. Sekarang step seterusnya adalah kita nak tukarkan nano ini kepada bentuk standard form dia kat mana nak dapat ha, ni jadual ni tadi ha, sebab tu saya suruh kamu isi jadual ni okay, ha, kamu boleh isi jadual ni dalam textbook page 39 kamu boleh isi dulu dan dapatkan nilai nano ok kat sini mana nano saya dah buat belum oh belum buat lagi ok ni nano ok ni adalah dalam bentuk single number dia kita tukarkan dulu kepada bentuk standard form okay, titik perkehan dia kat mana kat sini kerakkan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 Okay, dia gerakkan 9 kali. Jadi, 1 darab 10 kuasa negatif 9. Itulah nilai nano. Jadi, kita gantikan nilai nano tu di sini. Okay, instead of kita tulis nano, kita tulis bentuk standard form dia. Jadi, dia akan jadi macam inilah. 5.7 didarabkan dengan 10 kuasa negatif 3. Nano kita tulis darab 10 kuasa negatif 9. Dekat belakang sekali, kita tulis meter. Okay, nano dah gantikan dengan standard form dia 10 kuasa negatif 9. Okay, macam kita buat tadi ni asas 10, ni pun asas 10 dan kat sini darab maka kuasa dia kita boleh tambah maka dia akan jadi macam ni 5.7 darabkan dengan 10 kuasa negatif 3 ditambahkan dengan negatif 9 meter ok kita selesaikan yang kat sini tambah tolak dia akan jadi tolak negatif 3 tolak 9 dia akan jadi negatif 12 maka 5.7 darabkan dengan 10 kuasa negatif 12 meter selesai Okey jadi 0.0057 nanometer ditukarkan kepada meter inilah nilainya. Okey jadi kalau tak faham boleh uh, post video dan lihat semula dan tengok sampai faham. Kalau dah faham kamu tolong buka GC kelas masing-masing dan jawab latihan ni saya telah letakkan dalam GC. Okey soalan ini saya ambil di dalam buku teks ya form 3 buku teks muka surat 39 mind test 2.2A. Sila jawab soalan-soalan yang telah bertanda merah ini. Tapi kalau nak jawab semua pun boleh tak ada masalah. Okey hang lah, lagi rajin lagi baguslah. Tapi ini adalah soalan yang compulsory yang kamu kena jawab, soalan yang wajib. Okey dah siap jawab tolong snap kamu dan submit DGCE kelas masing-masing. Baik itu saja kelas untuk hari ini. Harapnya dapat jawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.